Ok, hari ni kita nak repair lantai menara tangki air yang hari tu kita buat. Ada problem lah pula sebab kalau ikutkan tulang lantai ni, itu memang kita tak ikut spek ni. Dia sepatutnya dia punya kotak-kotak dia ni paling jarak pun at least 2 kaki kali 2 kaki. Bermakna dekat sini kena ada satu baris lagi besi, sini ada satu baris lagi besi. Tapi sebab hari tu kita nak cepat, kita nak siapkan dalam masa 3 hari, kita buat ala kadar je lah. Tapi dia punya kesan dia tu lah. Tengok kesan dia, cement board tu bila ada beban lebih kat atas dia, dia jadi crack. Dia ada crack sekali. Lagi satu yang ni sebab belah bawah tu kita tak welding, bila ada beban tu dia terbuka lah belah bawah tu. Macam tu dia punya jointing yang belah bawah tu. Hai semua, assalamualaikum. Kembali lagi channel DDAD. Aku bukan tukang, tapi ajak-ajak tukang dari Siman. Okey, sebelum kita repair menara tangki kita ni, aku nak kongsi cara setup untuk unit baru mesin welding I-Weld GMAW 220I yang korang boleh beli dari Shopee. Ni yang bulat dia tu, dia ada lubang kat sini. Yang ni setting nombor 3. 3 maksudnya? Ni. Kalau kita pulangkan sampai dapat nombor 3 tu. Rod berat dia 4 pun boleh. Sebab rod berat lagi, kalau dia dah ketat esok, longgarkan je lah. Dia punya, dia tekan bearing ni. Tu nampak? Angkut-angkut. Dia buat sarang. Pasir. Semut ke mari? Tak, angkut-angkut. Dia musuh welding ni. Angkut-angkut lah, angkutlah. Yang bawah tu lubang apa? Ni lubang ni. Dia kena masuk betul ni. Ini lubang gas. Lubang gas yang besar tu ada senang ni. Kalau kita tolak ni, dia boleh rasa lah. Kena buang ni dia. Dah. Siap. Ni. Ambil yang atas. Kalau yang bawah ni untuk pakai TAG. Mana? Ni? Ni untuk? TAG. TAG maksudnya? TAG tu stainless steel punya welding. Ni pun dah tak boleh tulis ni. Kita memang tak pakai lah. Kalau pakai rod pun ni. Pakai apa? Akar. Akar yang ni. Akar yang cabut ni. Cabut yang ni, masuk yang ni. Masuk. Oh. Ni short, short yang bawah. Boleh tak? Boleh. Dia 3. TAG boleh tak? Lepas tu masuk yang holder shot sini lah, tolak. Tu yang ni kat atas dia. Ni api. Dah. Masuk ni. Kemas-kemas, lepas bakang, rapat bakang. Ini jangan ikat kat belakang ni. Ikat kat sini sebab dia tak ada ruang. Ambil ujung ni. Tu ni kat dia. Lepas tu ikat dia jangan sampai botol-botol kuat. Setakat sekadar apa orang kata, sekadar dia kemas. Gas kita kita nak tengok apa boleh? Untuk eja gas kita tengok apa? Oh tu tak ikat. Gas sampai sini ni. Sampai 5. Kita tengok pada pelampung. Pelampung. Bukan tengok pada ni. Tak, tu bak ni. Isi padu gas. Oh. Untuk setting angin tu ni dia. Biasa 5 lah. Yang ni gas penuh ke tu? Kalau kat situ. Gas ni isi padu dia. Tu lah. Penuh lah. Kalau satu gas. Ingat ke penuh sini 3500? Tak. Dia sampai sini lah. Kalau gas kecil ni sampai sini. Kalau gas besar dia sampai tengah ni. Oh. Gas Thompson. Dia. Okey, lagi satu, kalau nak tahu dia bocor ke tak, lepas siap habis guna, kita tutup ni. Tutup rapat. Lama sikit, dalam sejam, 2 jam. Kalau turun dia ni rapat sini, ada problem, ada bocor. Kalau tak turun ni, meter ni kalau turun sikit normal tu. Bermakna gas kat sini setia ada lah. Ada lah. Kalau kita tutup turun sini, ni, gas sini dah tak ada. Kalau kita tutup sini memang tak gerak. Gas ni kita kena buka. Buka ni nak tahu bocor ke tak. Kalau benda ni tunggu rapat sampai kena ni, habis lah. Kalau dia turun sikit tu normal lah. Dia tak ada skru kan, dia jolok gitu. Dia jolok lah, dia ada spring ni. Dia kalau orang ni rapat ni. Dia jangan bagi rapat macam ni. Dia bila kita welding tu, dia kena pada tembaga ni. Dia jadi macam sangkut. Dia terus sumbat. Dia kena jauh sikit, dalam lebih kurang 2 kul dulu. Nak sedap-sedap palat tarat ni kan, jangan tanpa rapat. Base, settle. Okay lah. Ni api. Ni road. Mana kalau road slow nak laju kan, bagi dia keluar moncong tu, jahit ni. Mana kalau untuk besi standard-standard hollow 1.6 berdasarkan apa kita nak tahu dia okey tu? Bunyi? Bunyi tu. Set tu okey, kalau dia tak tu. Kalau meletup-meletup macam lepuh tu, tak bagus. Macam mana nak tahu bunyi tu tak sedap tu? Sama ada current dia yang tak okey ataupun gas dia tak okey? Mula cek current tu. Okey, contoh hak macam ni lah. Okey, kita ambil 16. Dia api tak sedap, dia akan bunyi macam ni. Dia melepuh-lepuh, meletup-letup tu. Tapi satu dia buta. Dia tinggi. Dia jadi apa? Dia macam berbintik-bintik, apa tu? Bintik-bintik gitu. Lepas tu dia ni yang bunyi tu. Bunyi tak. Mana tu kadang tak cukup? Kadang tak cukup. Bukan gas tak cukup? Gas. Gas memang standard. Kita letak 5 tu. Kalau angin kuat, dia gas ni dia biasakan angin. Kalau angin kat luar kita buat kerja outdoor, angin kuat baru naikkan gas. Kalau tak pakai standard tu, bawah daripada 5 tu pun boleh. Tapi tu dah turun tu rapat bawah tu. Tak, itu bila kita tekan dah. Oh, bila kita picit tu baru dia naik. Lepas tu dia turun. Oh, okey. Mana untuk nak cari setting standard, mula-mula kita letakkan gas dia tu dekat 5. Lepas tu kita main ajar api. Ajar api ngarut. Macam letak tadi. Tadi 2.0. Dulu tak 1.6 punya besi. Main besi besar, buat besi tebal. Kalau kita naikkan current, kita welding, tapi besi tu macam berlubang ke. Kalau solid, besi solid dia akan jadi apa ni? Lepeh lah, dia tak tembus. Kalau besi solid ni dia tak tembus, dia jadi lepeh gitu. Kalau hollow dia berlubang lah. Naikkan road sikit, mana biar road tu keluar laju sikit. Road keluar laju sikit. Atas kita welding lah, macam mana kita nak welding cepat ke? Kalau nak welding, kalau jenis main kita setapak tak tap gitu tak apa lah. Pakai api jangan besar sangat. Jangan besar, root pun jangan besar. Dia setiap kali naik api kena naik root sikit. Root sikit. Kalau dia lebih kurang sebah dia 2-1 root. Naik 2 api 1 root. Tapi kalau welding ni sekarang 90 root, api 20. Kalau pakai api 22, road mungkin pergi dalam 100 ataupun 110. Contoh lah. Road mesti biasa kena lebih daripada air road lah. Api kena lebih daripada air road. Yang ni, cable short dia. Sebab cable short dia pendek, sampai situ je. Pendek ni je. Jadi kita nak kepit kat atas tu tak sampai, kita pakai satu Y-bar Y12 dia. Kita weldkan kat atas tu untuk dia punya shock body dia. Aku bukan tukang, tapi ajak-ajak tukang. Dari semenggol ke besi halau aku tahu. Kalau kita tap keluar untuk pegang dia, nanti baru kita akan weld tu keliling dia. Penuh padu DDAD, dari pelan ke realiti. Semua langkah teliti, ukir dengan tangan, hasil dari hati. Pacak besi hollow, sambung rapat tiada lari. Cemen bor melekat, struktur teguh berdiri. DDAD TV, tangan kasar, jiwa besar, cita-cita tinggi. Kerja keras di bawah panas matahari. Setiap aku. Untuk bahagian tambahan yang kita nak welding ni, sebab beban dekat atas tu masih ada lagi. Walaupun tangki ni kita dah tutup air dia daripada hari semalam, tapi masih ada lagi satu baki dalam lebih kurang setengah tangki macam tu. Dan beban tu masih ada lah. Jadi masa kita nak welding tu, kita jangan terus straight ambil satu baris macam tu. Kita welding satu side dulu, kemudian kita pindah buat sebelah yang sini pula. Welding satu side, Nanti bila yang tadi tu dah sejuk sikit, baru kita penuhkan welding keliling dia. Hasil kian berarti, DDAD TV. Ini bukan mudah, tapi aku tetap usaha setiap inci diukur. Sebab kalau keseluruhan besi tu panas, struktur tu akan jadi lemah sikit, especially bila ada beban berat kat atas dia. Nanti boleh membuatkan besi tu jadi melengkung lah. So itu tujuan kita welding secara berselang-seli tu, untuk pastikan besi tu sempat sejuk sebelum kita welding keliling dia yang lain. Dia ada beberapa punca jugalah yang menyebabkan besi ni itu kita buat renggang je. Pertama sebab kita dah ada 3 hari je untuk nak siapkan whole structure daripada beam atas, daripada lantai atas, tiang dengan bumbung, lantai kuda atap semua. Jadi kita fikir cara untuk nak mudahkan kerja. Dan dalam masa sama, besi pun beli cukup-cukup untuk buat galang tengah dia. Jadi meskipun galang tengah tu pun kalau ikutkan kita dah start campur-campur dengan besi 2x4 sebab tak cukup. Tapi kalau daripada awal kita buat proper, sebenarnya tak jadi 2 kali kerja macam ni. Aku bukan tukang, tapi ajak-ajak tukang. Dari simen bot ke besi, halau aku tahu. Setiap hari di site, perlu bercampur debu. Menara tangki air, misi aku penuh padu di DDAD. Dari pelang ke realiti, semua langkah teliti. Ukir dengan tangan, hasil dari hati. Pacak besi hollow, sambung rapat. Kita terpaksa jack sikit untuk tolak besi yang baru kita nak pasang ni, supaya selari dengan tulang besi yang lama. Sebab keadaan simen board tu dah melengkung sikit. Sebab sebelum ni bila kita letak air tangki tu, bahagian ni tak ada tulang. Jadi bila kita nak straightkan semula lantai simen board tu, kita kena jack lah sikit sebelum kita welding besi. Okey, siap. Sepatutnya memang macam ni. Memang kena buat at least dia punya kotak dalam lantai tu kena minimum minimum 2x2 je tu. Tapi hari tu kononnya nak mengelat lah. Ambil tu, walaupun ada crack lagi tu, tapi bila dah ada tambah galang tu, ok dah tu. Dia sekadar crack macam tu je lah. So ni nanti tinggal cat je lah. Kalau cat tu dia tahan sikit, lambat lah sikit dia karat. Maksudnya kat luar ni dia terdedah dengan hujan panas, Kalau langsung kita tak cat, nanti dia cepat karat. Ok, itulah sahaja video kita untuk kali ini. Dan sehingga kita berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Jadi, assalamualaikum.